Alhamdulillah, SMS Niaga telah mendapat sijil patuh syariah dari Dr. Zahruddin Abdul Rahman. Usaha ini selaras dengan prinsip muamalat dalam Islam. Setakat ini, kami merupakan satu-satunya pembekal perkhidmatan pemasaran SMS di Malaysia yang mempunyai sijil syariah compliant. Mungkin anda tertanya-tanya, kenapa kami mendapatkan sijil patuh syariah ini? Apa benefit kepada syarikat serta organisasi anda? Bila bercakap tentang patuh syariah dalam perniagaan, kita pasti nakkan urusan kita bebas daripada perkara yang gharar, iaitu meragukan, bahkan haram. Kami percaya dengan pengiktirafan ini, kami dapat mengurangkan lambakan jenayah cyber seperti scam, penipuan dan promosi judi melalui SMS. Sebagai sebuah syarikat yang berpengalaman lebih 13 tahun dalam industri, kami komited menawarkan features dan perkhidmatan yang terbaik buat servis digital syarikat anda. Oleh sebab itulah, kami sentiasa menambah baik SMS Niaga untuk tawarkan platform SMS marketing yang bukan sahaja cost effective tetapi interaktif dan telus untuk semua pemilik bisnes. Kami juga yakin bahawa perniagaan yang berjalan seiring dengan tuntutan syariah mampu memberikan impak positif kepada hala tuju syarikat. Antara ciri-ciri mesra Muslim yang kami tawarkan adalah kadar penghantaran SMS sebanyak 100%, di mana kami memastikan setiap SMS yang dihantar menerusi platform SMS Niaga hantar sepenuhnya kepada penerima. Kami juga mengutamakan bisnes dengan transaksi jelas. Justeru, kami menolak segala urusan perniagaan yang menjalankan aktiviti yang meragukan. Pihak kami akan saring dan teliti dahulu setiap profil perniagaan yang ingin berurusan dengan kami. Kaedah pemasaran digital yang kami tawarkan juga bergerak selari dengan garis panduan PDPA di bawah MCMC. Kami menentang sekeras-kerasnya aktiviti jualan dan penggunaan database pelanggan. Status patuh syariah ini bermanfaat untuk anda yang mempunyai perniagaan IKS atau produk Muslim atau juga NGO yang berkaitan dengan Islam. Kami pasti status patuh syariah ini akan berikan banyak kelebihan kepada syarikat-syarikat, terutama mereka yang mengamalkan nilai-nilai Islam. Ingin tahu lebih lanjut mengenai SMS Niaga untuk kembangkan bisnes anda? Hubungi kami untuk dapatkan harga yang terbaik.